Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan salam sejahtera, salam satu Malaysia, ya, salam keberkatan, salam madani, salam madani kah? Ya, jadi alhamdulillah hari ini merupakan hari Jumaat bersamaan dengan berapa hari bulan hari? 9 hari bulan 6 2023. Jadi penggambaran ni hari ini lebih kepada D-Max V-Cross engine 4JK1. Jadi sebelum lebih lanjut kita bercerita tentang kenapa orang ini datang. Kita jangan lupa apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi balik kepada persoalan D-Max ni, seperti mana yang kita tahu, D-Max yang lampu dia begini ni biasanya dia punya enjin adalah 4JK1. D-Max yang sebelum dia ini yang segi 4 ataupun disebut D-Max I-Tech, itu disebut D-Max I-Tech lah, ataupun disebut sebagai enjin 4JJ1. So kita fokus pada enjin yang D-Max V-Cross ni 4JK1. Apa masalah ini kereta? Masalah ini kereta ialah overheat. Apabila overheat, maksudnya kepanasan enjin itu melebihi yang sepatutnya. Dan kita tahu bahawa dalam sistem pendinginan kereta, tak kira kau diesel kah, petrol kah, apabila tahap tahap kepanasan enjin melebihi yang sepatutnya, boleh menyebabkan head bengkok, dan boleh juga menyebabkan masalah yang lain ikut. Contohnya macam aircon. Kalau dia overheat kereta kita, mula-mula aircon akan jadi panas. Bukan sebab aircon rosak, bukan sebab itu silikon oil fan tu yang habis, bukan sebab kita punya kompresor masalah ke apa kan, tetapi enjin kita bermasalah, iaitu sistem pendinginan kenderaan. Jadi sistem pendinginan kenderaan ini kita kena faham. Dia ada 7 tak silap saya yang berkaitan dengan sistem pendinginan kenderaan. Yang pertama radiator, termostat, fan itu sendiri, kalau dia enjin tu ada pakai motor, dia punya fan motor. Kalau dia pakai relay, dia punya relay. So bila fan motor ni mesti ada relay. Yang pakai ini dia pakai fan lah, pakai tali sawat, ataupun dia pakai belting pusing. Tapi dalam belting pun dia ada silikon. Okey, jadi itu salah satu faktor kenapa sistem pendinginan kereta ni perlu bergabung untuk menstabilkan suhu enjin. Enjin juga tidak boleh terlampau sejuk, dan enjin juga tidak boleh terlampau panas. Apabila enjin terlampau panas, dia jadi menyebabkan head gasket yang setipis kulit bawang itu akan putus, terbakar, ataupun istilahnya terpisah daripada lubang-lubang silinder tadi dengan lubang air tadi itu. So ini contoh dia lah. Untuk kereta model ni contoh lah. Kalau terlampau tidak, kameramen boleh tunggu sekejap, saya ambil satu kereta. Ini contoh. Okey, yang saya maksudkan head gasket tu yang ini. Ini kereta 4D56 Pajero yang sana tu sebelah. Bayangkan ini gasket ni tipis dia macam ni. Lebih kurang kalau kita nampak tipisnya ni, ya, lebih kurang macam kulit bawang bergabung 10 biji lah kulit bawang ni, macam tempurung tipis lah. Tipis saja. Jadi kalau kita nampak lubang ni, yang ini lubang kompresor, lubang kompresor ni semua. Yang lain ni adalah lubang air. Lubang air. Ini lubang air semua ni. Lubang air, lubang minyak ada sebelah sini. So sekarang ni apa yang terjadi di kereta ini 4JK1 ni, dia overheat dan temperature tidak normal sudah, iaitu mendekati kepanasan melampau. Jadi bila kita cek, kita tengok ini kereta enjin 4JK1 ni dia ada beza sikit daripada kereta-kereta lain. Kalau kita tengok sini, kita cuba masukkan air, kita nampak ini faktor-faktor kenapa dia overheat sampai dia leaking air sebelah sini. Kameramen boleh sebelah sana. Air tu leaking di sebelah sini, dalam ni. Kita tuang air lah. Kita nampak air ada keluar tak daripada blok enjin tu. Ada keluar. Ada keluar kan? Ada keluar lambat kali. Dia keluar air di
antara blok dengan head dia keluar. Jadi kenapa dia boleh keluar? Itulah sebab dia head sudah bengkok. Maknanya gasket sudah tidak dapat apa istilahnya menampung. Sebab head yang sepatutnya melekat dengan blok, dia sudah tidak melekat. Jadi air sudah keluar. Zul, coba Zul. Ya, ada nampak ya? Kau belum sampai lagi airnya. Coba kita tengok masalah kereta ni. Fokus itu. Dapat. Nampak? Kita nampak dia leaking di mana? Kalau dia leaking di water jacket, okey lagi. Tapi kalau dia leaking di head, antara head dengan blok, itu masalah, dia kena overhaul. Top overhaul lah. Nampak tak kameraman? Sebab saya pun tak berapa tinggi juga ni. Jadi sama-sama tak tinggi. Jadilah begini, paksa pakai kursi. Nampak? Ada kebocoran, nampak? Ini bekas lama. Kalau kita perasan nih, ini adalah bekas air yang keluar nih. Kameramen boleh nampak nih lelehan dia. Time dia panas nih, dia keluar air di sini. Menjadikan dia overheat. Jadi terpaksa kita angkat head. Sebab dia bukan keluar di water jacket. Kalau water jacket senang lagi. Kalau di pipe okey lagi. Radiator boleh bawa pergi spesialis radiator untuk bikin. Kalau dia pecah boleh tukar. Tapi dia bukan bocor di water jacket, tapi antara head dengan blok itulah yang pecah. Ini untuk penggambaran pertama. Kita sekadar mukadimah saja. Jadi enjin 4JK1 ni cerewet sikit kalau kita tidak nih. Jadi kita tidak dapat tuang banyak air sebab bila tuang sana tembus di sini. Jadi apa yang penting adalah kita mau kasih tahu yang bekas lama tu dia leaking di sini. Kalau tengok kesan karat tu, kameramen boleh fokus di sini yang karat tu. Sekali lagi saya tunjuk kenapa kita overhaul ni barang dia leaking di sini. Ya, dia leaking sini. Sebenarnya faktor dia leaking ini bukan sebab dia leaking saja tiba-tiba, dia mesti ada faktor lain. Faktor lain kenapa dia leaking? Coba tengok condition engine ni. Kameramen tengok sini. Tengok tanah ni. Macam ada 3 kilo kali tanah ni. Nih. Jadi tanah ni dia kalau setakat di bawah saya tidak apa, tapi masalah tanah ni ini sebenarnya yang di bawah, yang dekat radiator tu tersumbat. Berlaku penyumbatan di sini penuh tanah. Ini kita sudah buka nih, banyak tanah di dalam. Di sini pun tanah. Coba kita tengok radiator pun macam berkarat. Okey, kameramen. Ini radiator duduk sini. Duduk sinilah. Sekejap. Dia duduk begini. Duduk begini. Jadi apa yang terjadi dengan radiator ni? Radiator ni penuh tanah. Ini kita sudah cuci. Masa penggambaran first tu kita tidak ni. Ini tanah semua. Coba kameramen sini. Ini berlaku penyumbatan di sini. Coba. Di sini ini semua tanah. Penuh tanah ni. Ini tanah semua penuh. Dan menyebabkan sistem pengudaran ini tidak dapat mencapai tahap yang efisien, menyebabkan kereta tidak dapat disejukkan, dan efeknya tadilah ya, head bengkok dan gasket mungkin putus, kita belum nampak lagi. Yang pasti gasket dia tipis macam ni lah, kameramen, macam ni. Jadi untuk penggambaran pertama ni kita lebih mukadimah saja. Kenapa orang ni datang, yaitu kereta overheat. Kenapa overheat? Sebab radiator tersumbat. Macam mana boleh tersumbat kalau tanah dekat 3 kilo? Ini yang kita nampak di radiator yang kita tahu. Sebenarnya sebelum kita siram air ni, ini tanah semua ni. Penuh tanah ni. Di sini pun tanah, depan ni pun tanah. Jadi bila tanah sini tidak dapat bernapas, itu salah satu sebab kenapa radiator tidak dapat menyejukkan air dan akhirnya memberi kesan sampingan yang lebih dahsyat, di mana kereta ini terpaksa kita overhaul sebab yang leaking itu di antara head dengan blok. Jadi itulah sedikit perkongsian. Jadi kameramen boleh ke sini. Itu isu pertama, yaitu kita top overhaul. Dan kalau kita nampak kedudukan enjin ni, mungkin kita akan ganti juga timing chain-nya. Coba kameramen dekat sikit sini. Ya. Tengok gigi sprocket tu. Gigi sprocket ni tajam. Nih. Ini timing chain dia, kita tengok tajam macam pisau. Ini kalau macam motor ni dia tajam. Bila dia tajam begini, rantai boleh putus. Dan rantainya pun dia sudah, kalau tengok kilometer kereta ni mendekati 200,000 tak silap saya dia punya ni. So memang kita kena ganti timing chain dengan sprocket dia ni lah. Jadi sebelum kita buka, kita mesti lock dulu punya gigi idler ni. Camshaft sensor kena lock dia macam ni, nut 10 ya 8 ni, lebih kurang. Jadi kita lock untuk mengelakkan dia lari. Jadi sekarang ini kita
mau bercerita kenapa kereta ini datang, ada masalah overheat, dan overheat itu leaking, suspek banyak air keluar di kawasan sini. Tapi puncak pada air itu sebenarnya adalah itu masalah ending. The starting problem ialah radiator tersumbat oleh tanah-tanah tadi. Kalau kita nampak tanah ni, kalau kita timbang macam mau 3 kilo tanah dia. Nah, contoh inilah. Sekejap saya ambil tanah ni. Nah, kita tengok tanah dalam ni, nah banyak. Nah, jadi saya fokus ini sebab tanah yang kita telah ini sudah kita bersihkan lah. Kita sudah bersihkan. Nah, ini tanah dia. Nah, ini tanah. Nah, tanah dia berkilo-kilo. Nah, ini bantai tanah ni. Kameramen boleh nampak ya? Tanah ni. Ini kalau ditimbang ini tidak aku tahu lah. Nah, mungkin ada 3 kilo lah. Nah, jadi faktor kepada penyumbatan adalah sebabkan tanah tadi. Mungkin orangnya ni kerja kontraktor kah macam mana? Contoh. Kita tidak tahu. Jadi cuma masalah kereta ini adalah overheat disebabkan sistem pendinginan yang tidak terjaga. Atau pakai sajalah. Senang cerita begitu. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini, insyaAllah. Saya rasa untuk part 1 kereta D-Max V-Cross engine 4JK1 itu saja. Nanti kita akan kongsi lagi bagaimana keadaan di dalam dan bagaimana cara pemasangan timing chain, timing gear dan seterusnya untuk part-part lain. Oke, itu saja perkongsian pada hari ini, insyaAllah. Berapa minit sudah? 11 menit. Jadi itu saja mukadimah hari ini. Mungkin kita akan belajar juga part-part lain tentang dalam kereta ini. Dan kereta ini kita tahu engine 4JK1 ini dia salah satu ialah common rail juga. Tengok common railnya sini. Mungkin sekadar pendekatan saya, ini rail dia. Ini dia pakai sistem common rail ni. Common rail juga, yaitu di mana dia ada pressure limiter, valve regulator, dan juga dia ada pakai solenoid pressure di bawah ni. Nah ni. Okey, jadi ini kita bahas tempat lain nanti. Ini kita bahas dulu pasal kenapa overheat dan apa efeknya, yaitu head bengkok dan gasket jadi terbakar. Jadi itu saja perkongsian, insyaAllah part 1 untuk engine 4JK1. Semoga perkongsian ini sekiranya video ini bagus. Kita jarang sebenarnya buat 4 wheel juga ya. Tapi kalau orang minta kita buat, insyaAllah kita buat. Dan kita share, mana yang kita tahu kita share. Cuma engine yang model first ni, D-Max V-Cross engine 4JK1, ada yang pakai heater, ada yang tidak ada. Kalau yang pakai heater macam ni, cameraman boleh ke sini. Ada kereta model selepas generasi yang ini 2011, dia tidak ada heater. Kereta ni ada heater, model ni. Jadi siapa yang rasa musim hujan sejuk tu bolehlah pakai heater. Ada heaternya. Tapi model yang selepas saya tidak ada heater sudah. Itu engine sama 4JK1 juga, tapi dia tidak ada heater. Okey, itu saja perkongsian dan sekadar orang bilang sekadar sharing saja kenapa orang ni datang, yaitu engine overheat. Dan kita akan sambung ke part lain, insyaAllah. Sekiranya ada masa dan peluang, kita akan sambung ke part 2 dan seterusnya, dan kita share sama-sama. Okey, itu saja. Sekiranya video ini bagus, bolehlah like, subscribe ataupun share. Semoga dia memberi manfaat kepada mereka pengguna-pengguna 4-wheel. Janganlah abaikan tentang sistem pendinginan kenderaan. Jadi yang menyebabkan masalah jangka panjang. Kena angkat head ni bukan senang. Turbo kena buka, manifold intake kena cabut, bukan senang. Banyak benda yang kena keluarkan semua ni. Radiator semua kena angkat, semua kena cabut. Aircon semua kena cabut. Jadi sebabkan oleh air sahaja, kita tidak jaga, dia memberi efek yang sangat-sangat boleh dikatakan lumayan jugalah kalau kita top overhaul untuk kereta diesel. Jadi jangan disahkan air kita keluarkan kos yang tinggi. Okey, itu saja, sekian. Assalamualaikum. Thank you.